mungkin kau boleh kasih tambah lagi dia punya kadar kesusahan. Macam pamping, kan? Lepas ni kamu buat pamping, empat tutup tepung. Pamping, empat tutup tepung. Itu salah satu dia. Lepas itu, kalau sudah mahir, sudah tu, buat pula ini. Ah, itu, lelaki lah. Okay? Untuk perempuan, dia tahulah. Satu tangan kah, diguna jari kah. Okay, ada soalan lagi? Tidak. Okay, Salam kau pakai baju yang dibekalkan dia ke enak. Okay, last kepada cikgu. Terima kasih kerana bagi kerjasama sama cikgu selama 2 bulan ni. Cikgu bagi, cikgu. Dana makan dulu. Gigi, cikgu minta satu. Oke, bagi cikgu. Gigi. Ngedok. Cikgu.